Korang tahu tak dekat Malaysia ni pernah berlaku satu letupan yang sangat besar sehingga ia digelar sebagai Hiroshima Sungai Buloh. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua warga kerja Di okay, Dalam video lesson learn kali ini Kita akan berkongsi dengan anda mengenai satu tragedi yang sangat tragis Yang pernah berlaku di Malaysia iaitu Letupan kilang mercon bright Sparkler di Sungai Buloh pada tahun 1991 Sehingga ia disebut sebagai Letupan Hiroshima Sungai Buloh Jom kita tengok apa cerita dia Uh, umpama medan peperangan saya duduk rumah ni kan pasal saya nampak batu dengan batu dengan zeng lah batu bertaburan jatuh dia di kawasan pekan hilang ni berpusat di Hong Kong dan beroperasi di Malaysia lah so, jadi apa dia buat adalah dia produce simpan dan distribute mercon di Malaysia pada waktu itu so, jadi apa yang berlaku adalah semasa letupan itu ia telah menjadi sangat besar sehingga menyebabkan lebih 100 orang terjejas pada sebidang tanah yang telah diratakan kesan gegaran boleh dirasai sehingga jarak 7 km tidak terjangka oleh sesiapa dari segi kehilangan nyawa, kecederaan yang parah Dan juga kehilangan aset bagi penduduk berdekatan So apa yang penting ya Letupan ni dia bukan sahaja dia meletupkan atau menggegarkan kilang dan kawasan sekitar Tapi yang paling penting dia meletupkan juga kerajaan Malaysia pada waktu itu Yang mana dia menunjukkan terdapat lompong-lompong dalam usaha kerajaan Untuk memastikan keselamatan industri pada waktu itu. so lompong-lompong tersebut eh, dilihat sebagai sangat serius lah. sehingga letupan yang berskala seperti itu boleh berlaku di Malaysia So, rentetan daripada tragedi letupan Bright uh, Bryce Parkler inilah Kerajaan Malaysia telah memperkenalkan ataupun telah menubuhkan OSHA 1994 ataupun Occupational Safety and Health 1994 itu Inggerislah lah dalam bahasa Melayu dia Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 yang kita guna pakai sampailah ke hari ini so, Jadi sebenarnya apa yang dah berlaku sebelum letupan tersebut. Pada pagi 7 Mei 1991, pekerja kilang Bright Sparkler tersebut dia beroperasi macam biasa je. So, kebanyakan insiden macam itulah. So, dia akan operasi macam biasa dan tiba-tiba tum meletup. Tapi dia tak akanlah tiba-tiba meletup. Dia mesti ada satu pekerjaan yang telah menjadikan uh, immediate cause of incident yang mana pada waktu itu pekerja kilang Bright Sparkler ni dia ada melakukan satu eksperimen yang orang kata eksperimen yang baru lah bahan baru mungkin hmm. ataupun teknik yang baru dia kata tuan punya kilang tu membuat ujian mencuri yang terbaru bila dia mencuba barang tersebut di tengah-tengah kawasan tu tak semena-mena dengan, dengan, dengan takdir nak berlaku tu sepatutnya benda tu meletup ke atas tetapi sebaliknya benda tombang terus meluru ke, ke tempat simpanan bunga api yang telah siap di 我打干。Oh, tá, So bahan pyrotechnik ini adalah bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan api, letupan yang kita tengok pada malam raya ataupun yang kita tengok mana-mana lah event-event uh, mercun, ataupun event besar pada hari bacaan. So bahan pyrotechnik ini dia sangat eksplosif, sangat mudah terbakar. Jadi pengendalian dia jika telah dilakukan dengan tidak betul ataupun telah tidak mengambil kira langkah-langkah keselamatan yang perlu kebarangkali kematian untuk berlaku kemalangan tu sangat tinggi so jadi ini dah yang berlaku semasa letupan di kilang Bryce Parkland sebenarnya pada sekitar jam 3.45 petang kebakaran kecil akibat daripada uh, kerja-kerja di dari tadi tu dia mula tercetus di kawasan simpanan bahan kimia yang mudah meletup ataupun terbakar itu tadi so disebabkan bahan-bahan tu dia sangat mudah terbakar dan meletup api dia merebak dengan sangat cepat ke seluruh kilang jadi pekerja-pekerja yang berada di kilang pada waktu itu dia cubalah memadamkan api tersebut dengan sendiri tapi keadaan menjadi sangat tidak terkawal kerana api itu merebak dengan sangat pantas so momen-momen yang penting adalah beberapa minit selepas kebakaran tu yang mana satu letupan yang sangat kuat berlaku yang mana ia menyebabkan sepihan bangunan dan bahan kimia yang terbakar tu dia melayang ke darilah. Kesan letupan tu dia menghancurkan tikar dan merosakkan rumah yang berada sekitar 7 km daripada kilang tersebut. Hampir 50 buah rumah dan keluarga terjejas teruk akibat peristiwa ini. Kegembiraan pada bulan Syawal bertukar menjadi tragik sekelip mata. So api yang sangat marak pada waktu itu Ia telah merebak kepada kilang-kilang sebelah Dan juga kediaman yang berhampiran Sehingga mencetuskan keadaan yang sangat Ara. keadaan di sekitar kilang menjadi sangat panik agensi-agensi keselamatan uh, seperti bomba, polis, paramedik dikejarkan ke lokasi kilang tersebut untuk membantu ataupun untuk mengawal keadaan tersebut kesan letupan tersebut sangatlah teruk kepada pekerja yang pada waktu itu masih bekerja ataupun kepada orang awam yang berada berdekatan dengan kilang tersebut ramai mangsa mengalami uh, kecederaan sehingga tahap fall and degree burn dan juga impact daripada letupan tersebut dan juga ada yang terperangkap di bawah runtuhan sepihan bangunan tersebut oleh kerana antara kelam dari sparkler dengan kelam sebelah ini berpagar dengan zinc jadi pekerja tak boleh lagi menyorot dalam longkang apa yang merumitkan keadaan lagi adalah uh, pasukan penyelamat. Pada waktu itu dia menghadapi kesukaran untuk memadamkan api sebab bila api dipadamkan letupan-letupan uh, kecil tu dia masih akan terus berlaku. Jadi dia ambil masa yang lama untuk mengawal api dan letupannya telah berlaku lah. Jadi pihak PDRM dan uh, pihak bomba dia berusaha sangat keras untuk mengawal keadaan. Sementara penduduk sekitar telah diarahkan untuk berpindah daripada kawasan sekitar untuk mengelakkan daripada kesan pencemaran toksik daripada asap dan bahan kimia yang terbakar. So apa punca yang menyebabkan berlakunya letupan sebut. Bila pihak berkuasa menjalankan incident investigation dengan lebih perinci uh, didapati bahawa Kilang Bright Sparkler telah melakukan pelanggaran dari segi isu-isu keselamatan yang sepatutnya dijalankan di tempat kerja. Antara punca yang ditemukan adalah bahan-bahan mudah meletup disimpan secara tidak sistematik dan terlalu rapat antara satu sama lain yang mana dia telah menyebabkan api merebak dengan cepat pada waktu itu. Selain itu, kilang ni juga dia tidak dilengkapi dengan sistem pemadaman kebakaran yang mencukupi seperti pemecik air ataupun sprinkler dan juga alat pemadam api secara automatik. Apa yang lebih malang, pekerja juga tidak diberikan latihan keselamatan yang mencukupi yang mana ia telah menyebabkan ramai daripada mereka panik dan gagal bertindak dengan betul semasa kejadian tersebut berlaku yang mana ia menyebabkan lebih ramai nyawa ataupun lebih banyak kecederaan yang berlaku akhir sekali kilang ni dia didapati telah melanggar pelbagai garis panduan keselamatan industri termasuklah cara pengendalian dan pelupusan bahan kimia berbahaya tidak mengikut prosedur yang sepatutnya. So apa dia kesan tragedi letupan Bright Sparkler? Ehm um, tentunya kesan dia sangat besar kepada kita negara Malaysia pada waktu itu yang mana ia telah memberikan impak kepada bukan sahaja manusia tetapi alam sekitar turut terjejas dengan bahan-bahan kimia yang telah dilepas ramai masa mengalami kesan luka terbakar yang serius uh, masalah pernafasan akibat terhidu daripada gas ataupun wasap bahan kimia tadi dan mereka juga mengalami trauma psikologi sebab insiden yang berskala seperti itu belum pernah jadi di negara kita tidak kurang juga kawasan sekitar yang terjejas tadi yang mengalami cemaran udara dan tanah yang mengambil masa lama untuk dipulihkan Kemuncak kepada tragedi Bright Sparkling ini, Kerajaan Malaysia telah memperkenalkan Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 untuk memastikan setiap kilang di Malaysia yang mengendalikan bahan kimia yang berbahaya mematuhi prosedur keselamatan yang ketat. Kilang-kilang yang mana terlibat dengan Pengeluaran bahan kimia berbahaya Dan juga menyimpan bahan-bahan tersebut secara skala yang besar Mereka diwajibkan untuk uh, mengadakan pelan tindakan kecemasan yang jelas Yang dipraktikkan dan juga yang diselenggara dari semasa ke semasa So latihan keselamatan kepada pekerja juga mesti dilaksanakan Dan pekerja ini bukan sahaja tahu apa yang perlu dilakukan dalam kes Ataupun apabila berlaku tragedi kecemasan mereka mestilah sentiasa dipantau tentang keberkesanan latihan tersebut kepada setiap kerja. So, kejadian letupan Bright Sparkler ni dia membawa banyak pengajaran penting lah kepada kerajaan Malaysia, industri secara umumnya dan juga kepada masyarakat sebenarnya. Pertama sekali, apa yang paling penting kepada industri ataupun pemilik kilang ataupun pemilik syarikat tentunya keselamatan adalah lebih penting daripada keuntungan semata-mata jadi syarikat yang mengendalikan bahan kimia berbahaya ataupun mana-mana uh, syarikat ataupun kilang yang mempunyai operasi yang berisiko tinggi dia mestilah menjalankan penaksiran risiko secara detail ataupun secara terperinci tentang kesan-kesan yang bakal berlaku daripada operasi tersebut. Uh, latihan keselamatan dan kesihatan kepada pekerja wajiblah dilakukan untuk memastikan mereka sentiasa peka dengan keadaan sekeliling. Bukan sahaja latihan untuk diorang buat kerja dengan betul tetapi latihan yang berkaitan dengan aspek-aspek yang non rutin seperti keadaan kecemasan lah. So yang kita tahu kebakaran ni ataupun kejadian kemalangan dia memang jarang berlaku dan kita pun tak nak dia berlaku tetapi real tentang kecemasan ataupun kebakaran ni dia perlu sentiasa dilakukan untuk pastikan kita ataupun pekerja selalu bersedia. Jadi kilang-kilang ataupun industri yang menjalankan operasi yang mempunyai risiko kebakaran dia mestilah invest dalam teknologi yang lebih terkini untuk memastikan keadaan kilang untuk pekelah dengan risiko kebakaran kalau kita tahu pada zaman sekarang ni banyak teknologi-teknologi moden yang didatangkan dengan artificial intelligence untuk mengesan haba sebelum kebakaran itu berlaku seterusnya audit dan pemeriksaan keselamatan secara dalaman dia mesti dilakukan dengan lebih kerap dan dengan lebih lah Tidak boleh dijalankan secara sambil lewa. Dan di samping kerajaan yang juga sentiasa memantau keselamatan ataupun pematuhan syarikat kepada undang-undang, semua pihak mestilah bekerjasama untuk memastikan semua risk controls yang ada ia berkesan dan berfungsi pada setiap masa Antara benda paling asas yang selalu kita lupa adalah Pelan kecemasan ataupun emergency Response plan yang jelas dan sistematik So, setiap kilang ataupun setiap premis Dia wajib mempunyai pelan pengurusian kecemasan yang jelas Laluan keluar yang mudah difahami dan diikuti dengan baik Serta kerjasama rapat dengan pasukan penyelamat bagi memastikan tindak balas yang dilakukan efektif semasa sebarang kecemasan berlaku. So akhir sekali, masyarakat setempat yang berada berdekatan dengan kawasan kilang yang berisiko tinggi ni dia mesti diberikan maklumat yang jelas ataupun maklumat terperinci mengenai risiko-risiko yang boleh terjadi kepada kilang tersebut supaya kalau berlaku emergency mereka ni dah aware dan juga dah faham apa yang perlu dilakukan so that keadaan panik dan huru-hara tu boleh dikurangkan supaya kerja-kerja penyelamatan daripada agensi uh, kerajaan dapat berjalan dengan lancar. Persatuan penduduk setempat juga dia perlu lebih aktif uh, dalam menyuarakan kebimbangan dan risiko-risiko berkaitan kepada pihak berkuasa terhadap kilang-kilang uh, inilah yang berdekatan dengan kawasan setempat uh, mereka so penduduk yang aware dan juga cahna kepada apa yang berlaku di kawasan uh, persekitaran terutamanya operasi-operasi kilang lah tidak kira yang kilang yang halal ataupun kilang yang haram ni Uh, so pastinya bila penduduk China ia akan memberi tekanan kepada pihak kilang itu sendiri untuk mengambil langkah-langkah yang berkaitan jadi terjadi letupan bright sparkler di Sungai Buloh merupakan satu peringatan besar kepada kita terutamanya pihak industri ataupun orang-orang kilang dan syarikat bahawa betapa pentingnya melaksanakan langkah-langkah keselamatan dan kesihatan pekerja di industri berbanding daripada mengutamakan keuntungan semata-mata sebab dalam sekelip mata sahaja seluruh kilang hancur lebur begitu sahaja tragedi ini dia bukan sahaja meragut banyak nyawa tetapi juga dia telah menyebabkan kesan jangka masa panjang terhadap masyarakat dan juga alam sekitar walaupun kerajaan Malaysia telah memperkenalkan Akta Usha 1994 namun pematuhan ataupun pelaksanaan masih lagi bergantung kepada pemilik syarikat ataupun kilang-kilang tersebut kerana pihak berkuasa dia tak ada masa yang banyak untuk turun ke padang buat inspection satu persatu jadi amat penting kepada pemilik kilang kepada factory manager dan juga orang-orang yang bertanggungjawab untuk memastikan setiap undang-undang dan peraturan-peraturan berkaitan keselamatan dan kesihatan kerjaan di Malaysia ini dilaksanakan jadi oleh sebab itulah pada tahun 2022 pihak kerajaan dia telah meminda Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 yang mana ia telah mengubah denda yang boleh dikenakan kepada pihak majikan yang didapati bersalah sehingga kalau dulu mereka boleh dikenakan denda sehingga RM50,000 dan ia telah dipindah kepada sehingga lima ratus ribu ringgit so besar, sangat besar kesan kepada syarikat ataupun kilang ataupun mana-mana entiti yang telah mengabaikan aspek-aspek keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tempat kerja, jadi terima kasih kerana menonton video lessons learned pada kali ini, kalau anda rasa video ini bermanfaat jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk lebih banyak kandungan yang menarik pada masa akan datang so turn on notification bell supaya anda tidak terlepas video-video yang akan datang so tinggalkan komen, pandangan ataupun apa-apa sahaja yang anda fikirkan di ruangan komen di bawah, so now now you know, you see, you act. Jumpa lagi dalam video seterusnya.